Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada dari pada kita dan juga kepada semua penonton yang berada di dalam talian dan juga berada di secara pada panel kita. Jadi selamat datang ke, selamat datang ke forum kita pada hari ini yang bertajuk tata bahasa yang kurang baik dalam bahasa Melayu. Okay. Seperti mana kita semua tahu kita sebagai rakyat Malaysia lah Jadi, bahasa Melayu ni adalah warisan bangsa yang perlu kita pelihara lah yang perlu kita pelihara namun semakin hari kesalahan tata bahasa semakin berleluasa sebab kata pepatah kalau tidak dipecahkan ruyung mana kan dapat sayurnya okay. maka kita pada hari ini perlu membincangkan buca, pesan dan juga solusi terhadap isu yang hangat pada hari ini okay. Jadi bersama saya ada dua panel jemputan yang sangat berpengalaman dalam bidang bahasa Melayu. Jadi saya memperkenalkan panel pertama yang berada di sebelah kanan saya iaitu Encik Muhammad Amza bin Muhammad Asu bin Muhammad Aswad. Okey, seorang pensyarah bahasa Melayu. Okey, selamat datang Encik Hamzah. Selamat datang. Terima, Terima kasih. Terima kasih kerana menjemput. Jadi panel kedua kita pula yang berada di sebelah kiri saya adalah Cik Ahmad Adlan Haikal bin Rasman uh, Beliau merupakan salah seorang pegawai Dewan Bahasa dan Pustaka Yang aktif dalam memperjuangkan bahasa Melayu di dunia pada hari ini okay, Selamat datang Cik Haikal Selamat datang yeah. Yeah. Okay, terima kasih, terima kasih. Okay. Uh, Saya harap orang ni dapat memberi kesedaran lah Kepada masyarakat semua Dengan adik yang dua panel jemputan yang sangat Susah lah untuk kita bertemu Jadi Alhamdulillah kita dapat menyertuh mereka Dan bersama-sama kita pada hari ini okay, Jadi tanpa kita melengahkan masa Saya akan teruskan dengan soalan yang pertama Iaitu soalan Soalan pertama saya akan tunjukkan kepada panel pertama Iaitu Encik Hamzah Tentang Pada uh, pendapat Pada pendapat Encik Apakah kunci utama Kesalahan terhadap bahasa ini Boleh berlaku dalam kalangan masyarakat okay, Pada hari ini Baik. Uh, pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada saudara Amir atas jemputan. Baiklah soalan pertama ini saya akan jawab. Okey. Yang pertamanya, saya percaya dapat beberapa ada beberapa punca utama yang menyebabkan masyarakat kita khususnya masyarakat di Malaysia ini sering melakukan kesalahan iaitu kesalahan tata bahasa. Yang pertamanya ialah besar pengaruh daripada bahasa asing. Contohnya ialah bahasa Inggeris banyak mempengaruhi cara masyarakat bertutur dan menulis. Contoh lainnya ialah banyak orang yang selalu berkata saya ada pergi ke sekolah semalam. Sedangkan ayat yang betulnya ialah saya telah pergi ke sekolah semalam. Kat sini kita dapat lihat bahawa terdapat kesalahan tata bahasa dalam penyusunan ayat tersebut ketika percakapan itu berlaku 4 kata kuanta ikut resmi tadi makin berisi, makin terburu kita sebagai rakyat Malaysia, perlulah merendah diri dan belajar untuk memperbaiki kesalahan bahasa tersebut bukan hanya mengikut tren bahasa asing seperti tren bahasa inggeris dan bahasa-bahasa lain baik, seterusnya saya akan pergi kepada isi saya yang kedua iaitu penggunaan bahasa bahasa dan dialek. Baik. Dalam komunikasi harian seperti mana yang berlaku dalam kehidupan kita seharian ramai masyarakat kita khususnya yang lebih selesa menggunakan bahasa seperti bahasa pasar atau bahasa rojak atau juga dialek negeri masing-masing. Contoh ayat yang saya boleh berikan ialah aku nak pergi kedai sat Sedangkan, ayat gramatis bagi ayat tersebut ialah Saya hendak pergi ke kedai sebentar Nampak tak di situ bahawa Penggunaan bahasa pasar kita Semakin kerap digunakan Dan kita sebenarnya hampir membinginkan Bahasa dengan penggunaan uh, Ayat yang gramatis dan betul Pempatah eh, mengatakan bahawa Biasanya, tegak biasa Jadi, Kalau tidak diubah tiada berubah Jika kita terus membiasakan bahasa-bahasa rojak, bahasa pasar yang Bahasa yang tidak gramatis ini Lama kelamaan, ia akan menjadi norma yang sukar untuk dibetulkan dalam masyarakat Khususnya pada kehidupan dan masyarakat Yang ketiganya ialah kurangnya pendedahan kepada bahan bacaan yang berkualiti Generasi muda pada zaman kini kurang membaca bahan yang menggunakan Bahasa Melayu standard Seperti bahasa di surat khabar Ataupun bahan-bahan ilmiah Sebaliknya Mereka ini lebih cenderung Untuk membaca kandungan media sosial Yang sering mengabaikan tata bahasa Di sini kita dapat lihat bahawa Media sosial juga uh, Menggunakan bahasa-bahasa singkatan Bahasa-bahasa rojak Yang sebenarnya tidak elok Untuk generasi kita uh, Yang muda ini seperti kata pepatah, meletup buluh biarlah dari rebungnya Pendidikan bahasa yang baik perlu diterapkan pada khususnya pada murid-murid yang sedang bersekolah rendah ataupun sekolah menengah supaya mereka menjadi mereka dapat menggunakan bahasa tersebut secara positif. Baik, saya yakin faktor-faktor yang saya telah sebutkan ini banyak berubah kepada kelemahan tata bahasa itu sendiri dalam masyarakat kita pada hari ini khususnya. Itu sahaja. itu. Sahaja. Okay. Terima kasih Jamza. Jadi itu memang realiti lah yang kita hadapi sekarang ini. Memang tidak boleh dipertikaikan lagi. Jadi uh, saya ingin bertanya kepada panel panel kedua kita, Encik Aika, itu saya ingin bertanya, uh, adakah Encik Aika bersetuju dengan apa yang telah uh, apa yang telah disampaikan oleh Encik Amla okay, Baiklah, terima kasih kepada Pengerusi forum kita pada hari ini Iaitu Encik Hariri Ya yeah. Okey uh, dengan soalan yang dilaporkan kepada saya Saya bersetuju dengan hujah Encik Amzal Dan saya ingin menambah Dua lagi uh, punca yang menyebabkan tata bahasa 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 kita ni yang semakin di diremehkan dan juga terpinggir. yang pertama sistem pendidikan yang kurang menekankan tata bahasa. Jadi di sini dia merujuk kepada aspek kurikulum sekolah iaitu pelajar belajar kita lebih tertumpu kepada aspek pemahaman dan penulisan kreatif tetapi uh, dari segi tata bahasa mereka kurang uh, memberikan perhatian jadi uh, di sini merupakan salah satu punca yang dapat uh, menyebabkan tata bahasa kita ni semakin kita, kita, boleh cakap terkebelakang dalam kalangan masyarakat kita ni. Jadi akibatnya pelajar pada sekolah ataupun pelajar di tingkat pelajar tinggi kurang memahami sesuatu ayat yang betul. Jadi uh, berdasarkan situasi ini pepatah yang sesuai ilmu tanpa amal umpama pohon tidak berbuah Sekiranya so, tata bahasa hanya diajar tanpa dipraktikkan maka ia tidak akan memberikan kesan yang mendalam dalam jiwa pelajar-pelajar kita. Jadi punca yang kedua yang boleh saya sampaikan iaitu pengaruh media sosial. So, memangnya pada era uh, pada era teknologi kini yang kita sedang lalui sebenarnya so, Media sosial merupakan punca antara punca yang besar dalam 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 kesalahan tata bahasa yang sedang berlaku. Yeah. Um, dalam media sosial ni kalau kita kalau kita semua selidik dan atau kita semua lihat memang terdapat banyak kesalahan tata bahasa dan ayat-ayat yang tidak gramatis yang boleh kita sah-sahkan bahawa perkara ini bukan perkara yang kayalan. Contoh yang boleh kita lihat dalam media sosial antaranya uh, perkataan seperti nak pergi mana dalam mesej ringkas sepatutnya yang kita belajar bahawa bahasa yang gramatis dan yang lebih baik ialah hendak pergi ke mana jadi kata ini sering di yang lebih mudah dan tidak diteliti dengan baik seperti peribahasa bahasa menunjukkan bangsa jika bahasa kita terjejas maka Imej bangsa kita juga Akan terkesan Jadi, uh, Itu sahaja daripada saya Baiklah. Baiklah Kita telah pun memahami Dengan Dengan secara dalam Punca bagaimana Masalah masalah tata bahasa boleh berlaku Dalam kalangan masyarakat pada hari ini Jadi sekarang saya ingin bertanya Tentang kesan Daripada punca Kesalahan tata bahasa tadi Saya nak tanya kepada tentang kesan Uh, kesan yang boleh memberikan kepada masyarakat lah. Jadi saya ingin bertanyakan kepada panel pertama kita, Encik Hamzah. Jadi bagaimanakah kesalahan tata bahasa ni boleh memberikan kesan kepada masyarakat kita berada di sini? Baik, terima kasih sekali lagi Pada saudara Ahmed kerana memberikan saya peluang untuk jawab soalan ini. Soalan yang kedua. Baiklah. Uh, kesan yang pertama ialah untuk bahasa kita, bahasa Melayu sendiri yang akan merosak Contohnya seperti Jika kita terus bertutur dan menulis dengan kesalahan tata bahasa Ia boleh menjejaskan keindahan bahasa Melayu itu sendiri Contohnya seperti kita tengok bahasa-bahasa dalam media sosial dan bahasa-bahasa yang buruk eh? Bahasa itu juga yang memberi kesan kepada kehidupan kita yang keduanya ialah ia akan menjejaskan komunikasi rasmi Contohnya seperti dalam dunia pekerjaan Penggunaan bahasa yang tidak dramatis Boleh mencerminkan profesionalisme seseorang Contohnya seperti kita sebagai seorang guru Yang menggunakan bahasa-bahasa rojak, bahasa-bahasa yang asa Ini tidak bagus bagi saya kerana ia akan menjejaskan kualiti kita sebagai seorang guru khususnya Okay. juga ada mengatakan bahawa rosak bah rosak bahasa rosak bahasa rosaklah bangsa. Jika kita tidak menjaga bahasa kita sendiri, maka identiti bahasa juga kita akan terhakis sedikit demi sedikit. Okey, nah. itu saja daripada saya. Jadi, uh, saya boleh sambung lah. yang sama juga. Uh, apakah kesannya kepada masyarakat kita pada hari ini? kasih sekali lagi kepada Rusi Forum kita sehari ini uh, untuk menjawab persoalan tersebut generasi sekiranya uh, tata bahasa yang kurang baik ini terus diamalkan dan di digunakan generasi kini akan kurang memahami uh, bahawa teks akademik dan rasmi dengan lebih dalam dan kesan yang seterusnya kemerosotan jati diri bangsa adalah merupakan lambang budaya dan warisan seperti pepatah bagai awu dengan tepi untuk menyelesaikan masalah yang sedang dihadapi oleh kita semua ni jadi pelbagai pihak perlu di bahu dalam memperbetulkan dan memperbaiki segala kelemahan kelemahan betul uh, Cik Amzan dan juga segala kekurangan, yang... kekurangan dan punca-punca yang berlaku pada masa kini uh, sekian daripada saya jadi kita telah pun membincangkan punca, kesan dan juga penyelesaian dalam menangani isu kesalahan tata bahasa yang berlaku dalam kalangan masyarakat kita hari ini. Jadi saya juga nak memberikan satu pepatah lah. Yang panel-panel kita telah memberikan banyak pepatah. Jadi saya ingin sampai kepada satu pepatah. Iaitu di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Okay? Jika kita benar-benar mahu untuk memperbaiki bahasa kita jadi pasti ada cara untuk melakukannya jadi sebelum saya mengakhiri forum pada kali ini jadi saya ingin meminta lah rumusan yang tidaklah ringkas tapi ringkas lah agak ringkas lah daripada setiap setiap panel ni dari dua-dua -dua panel jadi uh, boleh berikan satu rumusan tentang kesalahan tata bangsa yang kita bincangkan lah pada hari ini Kemudian. Baik, terima kasih kepada Encik Amir kerana memberikan saya peluang lagi Untuk menghuraikan kesimpulan Kesimpulannya ialah Tata bahasa yang betul Dapat mencerminkan jati diri Dan kecerdasan seseorang Seperti kata pepatah Alam bisa tegar biasa kita boleh membiasakan diri dengan bertutur dan menulis dengan betul jika berusaha. Contohnya seperti dalam platform media sosial, kita boleh berlatih untuk menulis dengan menggunakan bahasa ibu bahasa baku sebenarnya. Supaya supaya kita dapat memperbaiki bahasa bahasa rojak ini dan menangani bahasa rojak ini agar ia tidak tersebar luas lagi dan tidak menjadi beban dan kerja kepada masalah bahasa kita pada masa yang akan datang Itu daripada okay, uh, so, okay, saya daripada saya Bagaimana kita dengan Encik Aikah? saya ringkas memang nikah saya dalam masalah tata bahasa ni kita harus sentiasa memperjuangkan penggunaan bahasa Melayu yang gramatis. Bukan kata pepatah yang lama dikelet yang baru didukung Walaupun kita menerima pengaruh bahasa lain seperti bahasa Arab dan juga bahasa Inggeris Tetapi tidak tidak patut untuk kita melupakan akar bahasa kita iaitu bahasa kebangsaan bahasa Melayu Terima kasih Jadi dengan berakhirnya rumusan berikasan tadi dari, daripada forum kita hari ini maka saya kata boleh dikatakan berakhirlah forum kita pada hari ini jadi terima kasih kepada Encik Hamzah dan juga Encik Eka atas kerjasama dan juga sudi menghadiri forum kita pada hari ini jadi dan juga tidak lupa penonton-penonton yang bersama dengan kita dan juga yang sedang berada di dalam talian terima kasih kerana sudi menonton Sudi mendengar, sudi meluak, uh, meluangkan masa. Ya, masa dengan kami hmm. juga pada hari ini. Jadi, kami bertigalah pada hari ini. Jadi kami harap apa yang disampaikan oleh panel-panel kita uh, dapat meresaplah apa meresap masuk dalam buah pikiran kepada uh, penutup penonton Jadi dengan itu bahagilah korang kita di sini. Sekian, Terima kasih. Okay. Terima kasih. Oh. Terima kasih. Tuan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Tidak. Tidak. Terima kasih. Terima Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima